Jom kita jumpa Abang Ryan. Ryan, keluar Ryan. Ryan. Ryan nak sangat adik kan? Ambil. Tak Ryan. Eh Ryan. Ryan kan hari tu minta adik kan? So mama bagi adik ni. Duduk sini. Bila masuk ni? Ya. Dah, ambil. Adik, hari ni mama nak. Ryan, dia tak nak dekat Ryan. Ya Allah Ryan, muka Ryan pun cuma senyum sikit. Oh, tengok senyum lah ni. Dia takut tengok Ryan, nampak tu. Ni pandangan Ryan pun tidak. Ayolah. Dia tak nak. Aduh. Siapa Ryan pujuk dia? Mama dah ambil anak angkat ni. Hari ni mama nak Ryan jaga dia. Sampai dia tak nangis. Mama nak tengok Ryan boleh buat ke tak? Tak. Takut dengan Ryan. Tak faham apa. Okey. Okey. Ryan, sini. Pujuk dia. Dah dia diam, main dah pujuk dah. Ryan duduk sebelah. Mama dah masak dia lagi. Ya tak. Koko Melon. Satu Koko Melon. Adik jaya. 3 hours later. Macam dia dah diam. Dia diam dia. Ada. Ayah dia tak macam ni je. Mama pergi masak. Tak nak. Gerak lu lah. Ryan. Tengok Ryan gerak lah. Gerak je tu dia diam. Mama biar je. Dia pandai tengok. Ayah jaga pada jauh. Ayah keluar kejap kan. Nanti dia diam. Aduh. Ryan kena duduk dengan dia. Kalau Mama show siapa nak jaga dia? Ryan. Mama jagalah. Sampai dah besar nanti dah boleh cakap nanti baru Ryan jaga dia. Tak boleh. Senang kerja Ryan. Mama nak bawa dia pergi show. Mama bawa Ryan dulu elok je. Tak ada. Ryan masa tu dah besar buat Mama bawa. Ni masih umur dia berapa tahun. Hari ni Mama nak Ryan cuba get long sikit. Takut benar sampai kaki pun macam ni kat Ryan. Sabar. Oh, yai. Ambil dia Ryan, tang dia. Aku dukung. Sabar. Sini. Sabar. Diam. Tak apa, nanti lama-lama okey tu. Macam mana nak biasa ni? Siapa nak jaga ni? Apalah Abang Ryan ni kan? Patutnya ni jagalah Arik kan? Duduk Mama nak masak. Dah petang, aku tak makan lagi. Ryan kau tolonglah jaga jap. Boleh, Mama pergi sekarang. Pergi sekarang. Macam mana Abang Ryan jaga okey tak? Nak masak ni Arik kawan dengan Abang Ryan. Jaga dia. Sini. Duduk. Sekejap Mama masak sekejap. Arik main dengan Abang Ryan. Jalan. Pegang. Dukung. Bukan macam gitu. Lolololol. Kenapa? Cari cat. Mana cat? Okey. Dah okey. Independent dah. Itu dia Ryan. Jaga Ryan. Dah okey tu? Okey tu Ryan. Jaga. Kalau macam ni, setahun depan baru memasak ni. Alah, masak baru ni. Macam tu lah Ryan. Jaga adik. Baiklah dia. Ryan mandai lah jaga. Pergi mana hari? Sini. Tak Mama. Sini Mama. Kat sini. Sini cik sayang. Dah. Sini. Hei, harapkan si Ryan. Di mana ni? Nak tinggal serumah ni. Ayah mana hati jaga budak? Mana ni? Nanti kalau Mama ada baby, Ryan kena jaga. Inilah Ryan kena belajar dulu. Bila masa Mama nak kahwin pula ni? Mana tahu? Tahun depan ke? 2 tahun lagi ke? Lambat lagi. Inilah Ryan tu. Sikit nangis. Kan? Mana dia? Dua-dua tak nangis? Kau mana ingat? Ryan tu budak lagi. Many minutes later. Ni Mama tengah goreng paru tau. Ryan. Macam ni Mama nak masak ni Ryan. Tak boleh kita bawa budak-budak pergi dapur ni. Bahaya. Tutup lagi. Benteng. Tak tahulah kalau dia nampak nangis dekat lagi. Tak tahulah. Tak nampak Abang Ryan. Okay. Happy?
hari happy. Ayah jangan bersuara, eh. Mama nak masak ni. Oh, hari ni memang busy betul ni. Ajalah. Ryan! Tengah jagalah ni. Tengoklah adik tu. Eh, pergi mana tu? Oi. Aduh. Sini. Sabar, jangan lagi. Okey, sikit lagi. Aish, macam itulah eh, kalau suruh budak jaga budak macam itulah dia eh. Mama struggle ni nak masak ni. Mama datang dengan mama. Alo. Mana mama nak masak ni? Right, jom. A few moments later. Setelah berbagai rintangan, akhirnya berjaya juga Kak Nana menyiapkan masakan sambal paru ini. Ini sambal paru ni adalah resepi special daripada Nana. Memang tak ada dekat mana-mana sambal paru yang lain. Ada special touch yang Nana buat sambal paru. Siap. Dah boleh makan. Yes, dah siap. Mari kita hidangkan. Oh, baik punya paru ni. Jom. Ayuh kita makan. Ha. Siap pun paru Mama Ryan. Masih baik si Arik dah tidur tau. Kalau tidak Mama nak suruh Ryan suapkan dia makan. Oh tak apalah. Makanlah. Rasa paru Mama ni. Bismillah dulu. Rasa. Sedap. Sedap. Macam paru kan sedap. Ha? Saya pernah rasa dah. Serius ah Ryan? Betul ke? Wah, so sweet. Ayah kata paru yang paling sedap yang pernah rasa. Betul? Mama rasa macam Mama nak jual lah paru ni, boleh ke? Boleh, orang suka ni. Confirm? Confirm. Dah hanya suka, takkan orang tak suka. Mama jual, boleh sold out tak? Boleh. Ha? Boleh. Aku tak boleh pula. Ke? Sekejap lagi habis ni. Sekejap lagi habis eh? Sebab Ryan memang favourite paru Mama kan? Ryan tak boleh jaga Arik macam mana? Nanti kalau Mama kahwin, Ryan ada adik. Siapa nak jaga adik Ryan nanti? Kalau Ryan tak boleh jaga, siapa? Tuan yang boleh jaga. Dia tinggal kita eh? Boleh? Arik tinggal kita. Suka hati Mama lah, Ma. Taklah, sebenarnya Arik tu kawan Mama punya anak. Mama saja nak tengok Ryan boleh jaga ke tidak. Tak apa. Mama hantar dia balik. Apalah jaga budak pun tak tahu. Eh, Ryan tu nak kahwin ni? Aduh, cinta nak kahwin pula. Lambat lagi nak kahwin, Ma. Wah, tambah lagi eh? Nak gatah. So, maknanya memang Mama jual lah ni. Dah Ryan suka kan. Okay? Tidak paru dia. Dah tidur. Mama hari ni, madam. Ryan buat semua. Ah, banyak gila. Canang kat satu Malaysia, Ryan tengah basuh pinggan. Cuma di mana? Kalau orang bujang buat kerja ni. Eh! Mana baju Mama? Ni macam ni. Asyik nak try baju Mama je. Dalam live, janganlah kadar eh. Buat semua all out.